seorang lagi individu yang dikehendaki polis bagi membantu siasatan kes pembunuhan. Anthony Kerry Morris menyerah diri kepada polis hari ini. Ini menjadikan kesemuanya 11 orang yang ditahan berhubung kes itu. Menerusi kenyataan media, Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur Datuk Zainuddin Ahmad memaklumkan lelaki berkenaan dikenali sebagai R. Dinesh Warren, 22 tahun. Dia menyerah diri pada pukul 4.15 minit petang tadi di Ibu Pejabat Polis Daerah Sentul. Tahanan reman bagi Dinesh Warren akan dimohon membolehkan siasatan lanjut. Sementara itu, tempoh reman 6 daripada suspek yang berakhir hari ini dilanjutkan sehingga 28 September.